Akhirnya memihak kepada Negeri Sembilan. Kita berehat dulu sebelum preparation perlawanan akhir. Perlawanan akhir, perlawanan akhir. Kali ke-8, perlawanan akhir. Kategori Cup, jangan ke mana-mana. Jangan ditanya lagi. Hanya 2 perlawanan. Kita berehat dulu. Lawanan akhir kategori wanita. Joanan Prasukma AOR Sevens 2024. Di antara Johor menentang Sabah. Johor dengan Nurdania Patricia nombor 4. Nadia Hanim nombor 5. Nur Anissah nombor 6. Amira Manje Zahra nombor 7. Nur Erika Bazilah nombor 8. Nur Afiqah nombor 9. Ariana nombor 10. Nur Syafiqah Alia nombor 11. Irma Damia nombor 12. Huda Haida Isyamuddin nombor 13, Fatin Nur Syuhada nombor 14, Siti Zeti Zamani nombor 15, Miza Inshira nombor 18, Nur Farah Natasha nombor 19, Shakila nombor 22, Nur Emily Zulaiha nombor 23 dan juga Nur Nabila nombor 24. Manakala Sabah dengan Vivian Joy Benedict nombor 2, Almi Romera Antonius nombor 6, Nur Ramadan Jama nombor 1, Omera Space, Omera Grace Joseph nombor 11, Trola Christopher nombor 10, Madelina Said nombor 8, Chelsea Leong nombor 9, Xavier Mary Gumpil nombor 12, Antonio Christopher Antonio nombor 3, Chloe Emma Vanaro Christianus Ading nombor 7, Is Emilia Iskandar nombor 5 dan juga Mary Isabel Sylvester nombor 4. Sepak mula Johor dengan jersey berwarna biru gelap, manakala Sabah memakai jersey berwarna putih dan juga biru. Power naik oleh Is Emilia Iskandar. Dilebarkan sebelah kanan oleh Mary Isabel. Masuk kembali ke dalam. Pendek saja kepada Vivian Joy. Ke sebelah kanan daripada Chloe. Tak dibenarkan oleh referee. Penalti untuk Sabah memulakan bicara. Antara pemain-pemain tumpuan ialah memakai jersey nombor 5, Ace Emily. Nombor 3 yang masuk ialah Antonia Christopher Anthony. Antonia nama dia. Oh, N lah kiranya. Balik dengan Sabah. Gerakan Ace Emily ke Iskandar ke sebelah kanan. Takkan pertama mencari N. Lepas daripada larian Ace Emily Iskandar. Offload masuk ke dalam untuk Chloe. Lepas daripada Chloe, cuba dikejar. Menuju ke bawah pos. 5 mata untuk Sabah membuka bicara. Antonia Christopher, ya betul. Sebut kuat sikit nama anak. Oh, masing-masing ada request eh. Jangan risau. Nombor 6 adik siar dan klaim. Jumpa-jumpa masuk. Jangan dirisau. Kalau dah betul namanya tu betul lah tu. Try pertama daripada Sabah.
Sepak mula kembali kepada Johor. Di bawah naik. Dah hujung. Terlepas pula dari tangkapan Huda Haida. Pick up baik daripada Nur Afiqah. Lepas Nur Afiqah. Lepertahanan. Laju Nur Afiqah mengejar. Tiada siapa yang dapat mengejarnya. Nur Afiqah untuk Johor. Akhirnya mengaku kalah pengejar-pengejar Sabah. Untuk Nur Afiqah. Takkan lima mata pertama atau lima mata balas kepada Sabah. Beliau juga kepenatan. Lawanan terakhir. Tujuh lima ketika ini. Berbalas serangan di antara keduanya. Barulah final kan. Masuk juga tendangan daripada nombor 10 Arina untuk Johor. Sudah tujuh sama tiba-tiba. Inilah latihan padu daripada Nur Afiqah. Sungguh dikenali, sangat dikenali sebenarnya dengan headgear warna merah daripada dulu lagi. Alhamdulillah anakku. Puan Aslina jemput-jemput masuk. Ramai parents hari ini. Jangan risau. Parents daripada Sabah, parents daripada Johor. Kenalan-kenalan adik-beradik. Ibu bapa penjaga semua ada ramai-ramai. Jangan kita berkecil hati jika apa-apa terjadi. Just kita enjoy watching anak-anak ini bermain mewakili negeri masing-masing. Sekarang kita sudah pun di final. Di final. Balik tak tangan kosong. Jauh-jauh ni. Satu daripada Johor, satu daripada Sabah. Satu daripada selatan tanah air dan satu lagi di seberang Kepulauan Borneo. Bertarung di bumi Alustar. Sama-sama Abang Jeb dan kru ROTV. Lakukan kepada anda oleh AOR Medical Group. Terima kasih kepada Tournament Director. Saudara Encik Alias Omar. Dan juga Managing Director ataupun bos kepada AOR Medical Group, Encik Akmal Firdaus, membawakan kami ke sini untuk sama-sama menonton perlawanan. Membawakan kepada anda yang berada jauh daripada venue perlawanan. Asalkan jangan berhenti mengulas, jangan berhenti menulis tuan-tuan. Johor sekali lagi melakukan serangan. Lepas di sebelah kiri. Masih lagi lepas. Sayang terlepas pula. Kembali kepada Sabah. Sabah melepaskan diri. Masuk kepada Antonia Christopher sekali lagi. Sayang terlepas. Ada penalti, ahli penalti di sini. Untuk Sabah. Kembali ke dalam perlawanan. Bola di tangan Mary. Pick and go. Sayang terlepas pula. Dari tangan siapa di situ? Kedahsyatan gegaran tekanan perasaan. Jika anda berada bersama saya buat ketika ini. Betul-betul bising stadium buat ketika ini. Semuanya telah berhenti bermain. Semua pasukan dah berhenti. Ada yang memilih menyokong Sabah. Ada yang memilih menyokong Johor. Pemenangnya ialah rugby. Dalam situasi seperti ini. Tak ada siapa yang balik. Kerana ada penyampaian-penyampaian hadiah selepas ini. Scrum down. Sabah menggunakan segala kekuatannya. Tak terima oleh pengadil. Have to re-scrum. Kembali kepada Johor. Tolak ke belakang. Curi di bahagian blind side. Dua lawan satu. Lepas di bahagian hujung. Break. Tolak di hujung. Kembali kepada penguasaan Johor. Pendek saja di bahagian tengah. Memang-memang bola. Cuba melepaskan diri. Sisi nombor 14. Untuk Johor ya, Fatin Nur Syuhada. Ada penalti untuk Johor. Tapping tidak dibenarkan.
Bola di tangan Nur Farah Natasha. Dilebarkan kepada Nur Syafiqah Alia. Bali masuk ke dalam Huda Haida. Dan hujung itu ialah Siti Zeti Zamni. Tidak lepas. Cari rakan. Advantage kepada Johor. Ada penalti saya kira. Harus melepaskan tackle terlebih dahulu. Curi line. Play on kata pengadil. Dicuri oleh Pemain Sabah. Hentakan pertama daripada Antonia Christopher Antonio. High tackle. Siren telah pun dibunyikan tapi Sabah tidak mahu membuang bola. Lagi daripada Antonia. Penalti seterusnya daripada Sabah. Terus kepada Vivian Joy. Balik ke sebelah kanan. Berikan bola kepada Chloe Emma Venaro. Eva Mavora. Balik kepada Chloe. Nolak bola ke belakang. Play on. Offload baik daripada Antonia. Lepas di bahagian kiri dan harus menjadi East Emilia yang membuka bicara, yang menamatkan larian, yang membuka support meletup. Harus milik East Emilia. Main paling cemerlang untuk kategori wanita mewakili Sabah. Saya kira sudah 6-7 try, mungkin lebih, daripada East Emilia dalam kejohanan ini. Menunjukkan, jadikan beliau satu powerhouse yang begitu digeruni sekali. Dan conversion dari Vivian Joy Benedict. Melebarkan lagi jurang. Menjadikan kedudukan tamat separuh masa yang pertama. Sabah 14, Johor 7. Jangan ke mana-mana. Kembali di separuh masa yang kedua. Radu tetap radu. Sama kita juga Senaya Espadu. Hai Senaya. Pasti merindui senario kejohanan seperti ini. Tak ada pemain yang lahir dari Sukma Sabah yang kini menyarung jersi kebangsaan. Dan Is Emilia Iskandar. Jersi nombor 5. Jadi superstar baru untuk Sukma tahun ini. Mungkin ramai akan memberi perhatian sepenuhnya kepada beliau selepas ini. Dari masa ke semasa, setiap pasukan dirobeknya. Bertubuh agak besar tapi begitu laju sekali. Gojo boleh kejar lagi, ya betul. Jangan risau, baru 14-7. Baru 14-7 tuan-tuan, jangan risau. Steady ref Sobrimat, ya Cik Sobrimat di tengah padang. Terlepas pula Abang Jet, sorry Cik Sobrimat. Dah lah dia yang tumpang kita, dia punya kereta. Dua hari dah ni, dia bawa kita berjalan. Cik Sobrimat di tengah padang. Terima kasih Cik Eman Syauki mengingatkan. Teruskan ucapan-ucapan anda, kita telah pun masuk ke separuh masa yang kedua. 14-7. Balik kepada penguasaan Johor. Cuba melepaskan diri. Lagi daripada Huda Haida. Dicuri begitu saja oleh pemain Sabah. Membuka larian. Jersi nombor 11. Omera Grace Joseph. Mecah kebuntuan. Dan terus Chelsea Leong memegang bola.
ke sebelah kiri Chelsea Leong. Dilebarkan oleh Vivian Choi. Takkan padu daripada Antonia. Dan dilebarkan pas yang terakhir. Dapatkah membuka permainan? Ya, betul. Try seterusnya daripada pemain gantian Elvi Romero, Olbi Romera Antonius. Untuk lima lagi mata kepada Sabah. Padu, padu, padu. Sedikit selesa Sabah. Menjarakkan kepada dua try. Jika ini. Enam nasi. Betul, dah lapan nasi. Baru lapan nasi ini petang-petang ni. Gerakan banyak juga mereka menggunakan khidmat Antonio, Christopher Antonio. Go LV, yes, LV Romero, LV Romera Antonius. Ah, gitu. Awesome, macam-macam. Kembali kepada pegangan Sabah. Ada free kick tidak untuk Johor. Johor harus bangkit dalam gerakan ini untuk mengubah keputusan perlawanan, untuk menjadikan perlawanan sesuatu. Walaupun sudah berada di pentas final, Sabah boleh dihentak ataupun boleh dicabar. Perlu semangat dan konsistensi. Lepas main 19, mencari support. Kuat betul hentakan pemain Sabah. Cuba dicuri dan berjaya. Kembali kepada pengawas Sabah. Quick tap. Offside main-main Johor. Bijak membawa bola naik. Zavera Mary Gumpil. Penguasaan penuh Sabah. Nama mereka saja yang saya sebut sejak dari tadi ini. Sekejap-sekejap Johor memegang bola. Lepas tu hilang. Ke sebelah kiri. Dilebarkan oleh Omera Grace Joseph. Lagi gerakan daripada Zavera Mary Gumpil. Pick up baik daripada Viviana. Dan dilebarkan. Hai, knock on pula. Double knock on. Kali ini daripada Antonia, Christopher Antonio. Segala jenis nama sudah saya sebut dah ni dalam barisan pemain kedua pasukan Johor dan juga Sabah. Siapa lagi yang belum disebut? Untuk Sabah sekurang-kurangnya Travella Christopher saya belum sebut lagi. Dan juga Madelina Said belum dimasukkan. Yang lain semua sudah masuk. Chloe dah masuk, East sudah masuk, Mary sudah masuk, Antonia sudah masuk, Zavera sudah masuk, Chelsea Leong sudah masuk, Omera sudah, Ramadan Jama pun sudah, Elvi Romero dan juga Vivian Joy semua sudah masuk. Sekali lagi East Amelia menjadi pemusnah kepada pasukan-pasukan yang bertanding. Semua dirobeknya. Semua digempurnya. Johor mengatur serangan. Kali pertama Johor menang, memegang bola di separuh masa yang kedua ini. Lepas dari Siti Zeti. Mencari Huda Haida. Lepas. Itu Irma Damia. Lagi gerakan daripada Siti Zeti. Serangan Siti Zeti. Ada tackle di ujung sini daripada Christy Leong. Cuba mencuri bola. Counter rak. Play on. Tiada rak. Terlepas pula. Kembali scrum down. Untuk Sabah. Baik gerakan di sini. Dari tengah padang. Ternokon. Bola Antonia Christopher. Ada pertukaran main. Ada kecederaan pemain tengah padang. Mari scrum.
Balis Kelam Tengah Padang, 19 Sabah, Johor 7. Sabah try-try daripada East Emilia Iskandar. Omera Grace dan juga Elvi Romera. Manager kali Johor dengan main mesin nombor 15. Mereka iaitu Siti Zaiti Zamri. Balik curi oleh Sabah, play on. Segala-galanya offside pemain Johor. Kembali kepada Sabah mengatur serangan. Quick tap sebelah kiri oleh Zavera Mary Gumpil. Mencari rakan di sana. Terus disambar oleh Omera Grace Joseph. Curi kembali oleh Johor. Extra atau advantage. First knock on. Balik pada scrum. Mengawal dengan baik. Referee Saudara Sobrimat di tengah padang. Level tinggi perlawanan akhir. Kategori wanita. Prasukma. Johanan Rugby. AOR Sevens 2024 dengan siren di luar sudah pun dibunyikan. Sudah termula tersenyum peminat-peminat Sabah, penyokong-penyokong Sabah yang berada di dalam stadium dan juga di tepi padang. Membawa pulang medal pingat emas daripada Prasukma. AOR Sevens 2024 ini untuk dibawa bekalan, untuk meningkatkan latihan lagi. Dan kepada semua pasukan-pasukan yang telah pun tewas di peringkat separuh akhir, suku akhir, kategori bowl, kategori plate. Dah tentu begitu banyak pengajaran yang mereka bawa pulang dari kejohanan ini untuk kategori wanita. Sudah pun masuk ke dalam, Travella Christopher telah pun masuk. Dan beliau menendang bola keluar untuk memastikan gold medal akan menemani pasukan wanita Sabah pulang ke negeri di bawah bayu. Tahniah kita ucapkan. Congratulations to Nur Syahidan San, Coach Bradley Monimika, juga Dr. Kiran Kandia dan Rudy Daudin untuk set management team pasukan wanita Sabah.